bro. Ape, tengah gini. Halo kawan. Cara buang itu. Kali mau saja buang. Ah oke. Bocu. Hei. Ana wala wala bos. Lawa beto. Lolo, lu buka dulu ya, ya tutup dulu ya. Lolo, lolo. Lo. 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 Sengaja. Nanti kan ya, Bu. Rapat. Di bapak ya, kelihatan ini nomor. Kok kamu ini yakin, ini juga ini lho. Takut. Tapi udah baca lho. Ya, ya, kita kok mana. Mantap. Evasi. Besok jemur, 3 kali tuk. Mati stop aja dulu ya. Kira pula nih. Aku kira bola ya. Bisa aku. Dia mau bantu kan. Fu dia makan naik utuh. Ada yang cekam yang. Lau, siasu. Ah, bistong. Memano. Memba khaya bali. Noa. Baik banget. Ini lebih dicap. Oke. Adi ya. Kamu la melu. Kita kartu merah kawasi. Kawasi cewek basi. Kita Tepa Janifana. Ana sama Mas. Ini Mas. Ana Janifa. Abu Mas Janifa. Mana kata lah hands mungkin. Betul. Lui lah ni lah tu. Lui awak tu. Kamu ikat dah rumah ni. Kau faham ni lah. Buang bola saya ki. Buang bola.
Alle fa mai raba. Fa mai. Fa mai. E jerba rubui. Pada ko tsira ba kha. Era ira. Le voy a poner avísalo. El aborso. Ese es el. Cada vale. Dale aus. Era igual a sacar, ya me estoy mira. Ya me estoy mira. Ahora sotto. Taha! Ti va a dar un. Tu sa che la vi pelanggaran ni bat. Hati-hati pelanggaran ni. Ah, ani mau bisto. Tak buta nana lah itu rafana dan.